Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan menunjukkan cara-cara bagaimana membuat figura yang asas. Sebelum kita memulakan membuat figura, satu perkara yang anda perlu ketahui ialah figura manusia terbagi kepada 8 secara asasnya. Maksudnya setiap bahagian mewakili satu kepala seperti yang saya lukiskan ini. Sebelum anda memulakan lukisan anda, pada pertama kalinya anda boleh membuat 8 bahagian seperti yang ditunjukkan di dalam kertas ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bahagian. Bahagian yang pertama adalah untuk bahagian kepala. Bahagian kedua adalah untuk bahagian bahu, ya, daripada leher kepada bahagian atas dada, itu bahagian bahu. Kemudian bahagian ketiga adalah bahagian siku dan pinggang. Bahagian keempat adalah bahagian pinggul. Bahagian kelima adalah bahagian jari, ya, jari di hujung jari ataupun bahagian peha. Bahagian yang keenam adalah bahagian lutut. Tujuh adalah bahagian kaki ataupun bahagian, boleh dikatakan bahagian tumit juga. Ini juga boleh diaplikasikan untuk bahagian belakang ataupun bahagian depan figura ataupun tubuh badan. Okay, saya akan mulakan. Yang pertama sekali, kita akan melukiskan bahagian kepala. Kita mulakan bahagian nombor satu, ya, kepala. Perlu diingatkan, mesti dibahagikan kepada dua, ya. Maknanya separa bulatan di sini mewakili separuh kepala dan selebihnya sebelah satu lagi. Ya. Dan anda boleh memulakan dengan melukis bahagian bahu, leher dan bahu. Pastikan ia dibahagi sama rata daripada sini ke sini dan sini ke sini adalah sama. Tetapkan, sekiranya anda mempunyai pembaris, anda boleh bahagikan, katakanlah bahunya anda bahagikan kepada 2 cm.